Jamaluddin, semua ahli jawatankuasa PAS kawasan, ahli jawatankuasa MTD, tuan-tuan, puan-puan yang dimati Allah sekalian. Jadi alhamdulillah kita baru saja dihidangkan dengan penceramah Mr. Richard Wong daripada DSPP kita. Jadi saya rasa malam ni kalau saya tak ceramah pun tak apa dah. Sebab dia duk boleh belaka, boleh berlagu, boleh menyanyi. Dan inilah kesan daripada perjuangan kita selama ini. Perjuangan kita yang pada peringkat awal sudah tentu hanya terhad di kalangan kita. Tapi hari ini apabila kita berjuang di atas dasar keadilan, suasana itu dirasai oleh orang-orang yang bukan Islam. Dan hari ini berapa ramai kita ada di SPP, dan pada masa yang sama juga berapa ramai non-Muslim yang tidak berada dengan DSPP, orang Pakatan Rakyat, orang Parti Keadilan yang bukan Muslim, orang DAP yang bukan Muslim, hari ini sudah berada.